Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita sekolah jemaah sama-sama. Seterusnya kita duduk dalam majlis ilmu. Insya-Allah kita nak terus sambung kuliah penelitian surah Al-Mulk, surah yang ke-67 ya. Dan kita nak sambung penelitian ayat yang ke-7 dan ke-8 ke, tengoklah berapa mana sempat ni 7 dan 8 lah 7 dan 8 insya-Allah. Jadi kita mulakan majlis ilmu dengan umul kitab dulu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, kita perhatikan sama-sama surah Al-Mulk, surah yang ke-67. Dan kali ini kita tengok ayat yang ke-7. 7 dan 8 tengok macam mana dengan masa yang ada ni. Kita baca ya, dan jemaah ikut. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير صدق الله العظيم. Baik, kita dengar terjemahan dia dulu Baca terjemahan umum dia, please. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 7. Apabila mereka dicampakkan ke dalamnya, mereka mendengar suara jeritannya meraung-raung sedang ia menggelegak. Ayat 8. Hampir-hampir ia pecah berkecai-kecai kerana kuat marahnya. Tiap-tiap kali dicampakkan ke dalamnya sekumpulan besar, yakni dari orang kafir. Bertanyalah penjaga-penjaga neraka itu kepada mereka, tidakkah kamu pernah didatangi seorang Rasul, pemberi ingatan dan amaran, yakni di dunia dahulu? Itu satu versi penterjemahan ya. Ada lagi yang lain baca? Hampir sama. Ada yang Indonesia tak ada? Baik, tak apa, kita tengok makna perkata Idza ulqu fiha idza apabila idza apabila ulqu telah dilemparkan mereka. Telah dilemparkan juga maknanya telah dicampakkan mereka fi dalam hanya ni neraka lah sami'u telah mendengar oleh mereka la bagi hanya
syahiqan. Apa syahiqan? Maknanya jeritan. Ataupun teriakan, ataupun tempikan, ya. Boleh juga suara yang dahsyat. Syahiqan ni maknanya satu teriakan yang kuat, satu jeritan yang kuat, ya. Wa dan hiya dia, tafuru ia menggelegak, ia menggelegak, ia mendidih. Maknanya ia tu apa? Neraka. Jadi dalam ayat ni Allah kata apabila telah dicampakkan mereka dalam neraka, jadi orang-orang yang dipanggil ahli neraka lah, ya. Ahli neraka ni dicampakkan ke dalam neraka, maka telah mendengarlah oleh mereka bagian neraka itu syahiqan, satu suara teriakan yang kuat, satu jeritan yang kuat, ya. Jadi neraka itu menjerit, neraka itu berbunyi. Wahya tafur, wa dan hiya dia neraka itu tafuru ia mendidih, ia menggelegak. Jadi neraka itu sangat panas. Kemudian dia bila dapat mangsa dia, dia pun mengeluarkan bunyi yang kuat. Takadu ia hampir-hampir, tamayyazu ia terbelah, ia terbelah ataupun ia terpecah, ya. Min daripada al-ghaizi kemarahan itu. Hampir-hampirlah neraka itu pecah, terbelah daripada keadaan dia marah, daripada kemarahan. Jadi neraka ni dia marah kepada apa? Kepada orang yang dicampakkan ke neraka. Jadi bukannya dia sambut alu-alukan, dah, dia lagi marah, ya. Dia menjerit, dia, ya, menggelegak. Lepas tu ya, hampir-hampirlah dia ni pecah, menunjukkan bahawa apa? Marahnya dan juga sangat apa? Dahsyatnya kemarahan dia tu, ya. Kullama tiap-tiap kali ulqiya telah dicampakkan ia fi dalam hanya faujun satu kumpulan, sa'ala telah menyoal oleh ia, hum akan mereka, khazanatu oleh penjaga, hanya apakah lam tiada, ya'ti ia datang, kum kamu, nadhirun orang beri ingat, seorang yang memberi ingat ataupun memberi amaran, memberi warning, ya. Jadi ayat ni bersambung-sambung, ya. Bahkan ianya sambungan daripada ayat sebelum. Ayat sebelum tu ayat yang ke-6, walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Ya, Allah kata dan bagi orang-orang yang telah kufur oleh mereka. Orang kufur mana? Orang yang engkar, orang yang derhaka kepada Allah. Ada yang kafir, tak mau beriman, ada yang mengaku beriman tapi dia tak mau melaksanakan kewajipan. Jadi apatah lagi bila tidak bertaubat dan dosa-dosa tidak diampunkan, ya. Jadi bila ada dosa, maka tempat dia adalah neraka, ya. Jadi ada yang kekal dalam neraka, ada yang sementara. Kita jangan fikir nak tak apa masuk neraka sekejap, jangan. Kita nak minta Allah Ta'ala ampunkan kita dan kita dijauhkan dari api neraka. Namun ada juga kelompok yang akan dicampakkan ke neraka buat satu tempoh yang tertentu, kemudian baru dikeluarkan. Itu adalah orang-orang yang ada imannya tetapi dosanya lebih, dan dosanya tak diampunkan lagi.
dan kebaikan-kebaikan sedikit dinisbahkan dengan kejahatan-kejahatan. Jadi bila macam tu, neraka tempatnya dulu. Ada orang yang kekal di dalam neraka selama-lamanya. Jadi bagi orang-orang yang kufur kepada Allah, ya, azabu jahannam, seksa neraka jahannam, wa bi'sal masir, dan seburuk-buruk tempat kembali. Jadi bersambung seterusnya. Jadi bila dicampakkan ke dalam neraka, idza ulqu fiha, apabila telah dicampakkan mereka dalamnya, dicampakkan ke dalam neraka, sami'u laha syahiqan, telah mendengar oleh mereka baginya, bagi neraka itu, syahiqan, itu suara jeritan, suara tempikan, suara yang dahsyat. Jadi neraka ni pun ada bunyi dia, ada suara dia. Wahya tafur, dan dia dalam keadaan dia tu mendidih ataupun menggelegak. Jadi neraka ni sangat panas, ya. Jadi kalau nak dikaji, neraka ni pun dia ada dia punya level-level dia. Jadi level yang paling bawah itu yang paling teruk, yang paling dahsyat. Dia opposite pula di sebaliknya, syurga pun ada tingkatan. Jadi tingkatan syurga yang paling tinggi itu paling mulia lah, paling hebat, paling tinggi, ya. Jadi yang paling rendah sekali, ada hadis menerangkan bagi syurga yang paling rendah sekali, yang last sekali orang masuk syurga, dia dapat 10 kali ganda dunia. Last sekali masuk syurga, itu orang last sekali masuk syurga, dia dapat 10 kali ganda dunia. Maknanya itu hamba Allah yang dia imannya tu, kata iman yang sangat sedikit dan kemudian dosanya sangat banyak. Tapi ada iman lagi, iman yang diterima di sisi Allah SWT. Maka dah masuk neraka sekian lama, keluar akhirnya masuk juga dia ke dalam syurga. Dan syurga yang tingkat paling bawah sekali, kata Nabi SAW, ibarat ataupun ni, dia punya apa, dia punya kualitinya 10 kali ganda dunia. Jadi 10 kali ganda dunia ni pun kita rasa macam apa? Oh, hebat dah. Ni 10 kali ganda. Kalau nak tengok daripada kita kata kualiti kat dunia ni pun orang rasa dah, oh, cantiknya, amat cantik, indah, amat indah, manis, enak. Tapi 10 kali ganda tak boleh nak bayangkan macam mana 10 kali ganda, jauh lebih baik, jauh lebih luas, jauh lebih berkualiti, ya. Jadi dunia ni nisbahkan dengan akhirat, makna terlalu rendah dia punya nilai dia, ya. Kemudian kalau neraka, begitulah, neraka pun ada tingkatan-tingkatan dia. Dan yang paling rendah sekali bukan orang kafir. Yang paling rendah sekali untuk orang munafik. Dalam Quran ada ayat Allah kata, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang munafik itu fid darkil asfali minan nar, pada daerah tingkatan yang paling rendah daripada neraka. Jadi orang munafik lebih teruk, lebih kita kata keji kedudukannya daripada orang kafir yang terang-terangan. Orang kafir terang-terangan memanglah kita kata dia orang kata secara terbuka tak mau terima kebenaran dan menolak kita kata apa yang Allah telah perintah dan syariatkan. Orang munafik ni berpura-pura, zahirnya nampak Islam, cakapnya kononnya Islam, perbuatannya kononnya Islam, tapi sebenarnya dia berpura-pura, dia tidak ikhlas, bahkan dia menjadi musuh dalam selimut, orang Melayu katalah, atau gunting dalam lipatan. Jadi orang munafik kedudukannya lebih hina daripada orang kafir. Jadi kita mesti nak jaga, sebab kita dah pilih jalan iman, dan jangan kita berpura-pura dengan Allah, dan kita hendaklah ikhlas, ya, kerana Allah kata fa'budillah mukhlishan lahuddin.
Baik untuk orang-orang ke neraka ni, ada banyak ayat-ayat lain yang menceritakan perihal siapa yang masuk neraka ni. Dalam surah Al-Bayyinah, kalau kita tengok surah Al-Bayyinah, surah Al-Bayyinah okey, surah yang ke bukti yang nyata 98. Surah yang ke-98. Ini Allah beritahu antara orang-orang yang Allah sebut, ya, yang akan berada dalam neraka. Ayat yang ke-6, dan juga ayat yang ke ayat yang ke-6. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Sesungguhnya orang-orang kafir, yakni daripada ahli kitab dan orang-orang musyrik, akan masuk neraka Jahannam. Mereka kekal di dalamnya. Mereka itu adalah seburuk-buruk makhluk. Jadi Allah kata orang-orang yang kafaru telah kufur oleh mereka. Jadi orang-orang kafir ni, yang di sini Allah kata min ahlil kitab, daripada ahlil kitab. Siapa ahlil kitab? Yahudi dan Nasrani. Jadi Yahudi dan Nasrani, mereka kata mereka ikut Taurah dan Injil, tapi sebenarnya mereka tak ikut dengan erti kata yang sebenar. Kalau benar-benar mereka ikut Taurah dan Injil, mereka akan masuk Islam. Sebagaimana sebahagian kecil daripada orang Yahudi dan orang Nasrani yang jujur dalam mengikut kitab asal, mengikut kitab yang diturunkan kepada Nabi Musa, itu kitab Taurah, dan diturunkan daripada Nabi Isa kitab Injil. Jadi mereka bila beriman, dia dapat 2 kali ataupun 2 fasa pahala. Waktu dia sebelum masuk Islam, kerana ikut kitab yang terdahulu, dapat pahala. Bila masuk Islam, ikut ajaran Quran, dapat juga pahala. Jadi dapat dua fasa ganjaran, ya. Maknanya sebelum dia masuk Islam tu pun dah dia berpegang kepada kitab yang lama. Bila sampai, tapi kitab yang lama ni, Taurah dan Injil, ada menceritakan kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila datang dibangkitkan Nabi menyampaikan Quran, maka dia pun masuk masuk Islam, ikut ajaran Al-Quran. Maka dia dapat ganjaran, ya. Tapi yang kufur derhaka, maka mereka ni Allah kata ke dalam neraka Jahannam. Wal musyrikina, dan orang-orang musyrik. Orang musyrik adalah orang-orang yang buat syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada dia buat syirik terang-terangan ataupun buat syirik sembunyi-sembunyi, maka bila dah buat syirik kepada Allah Ta'ala ni, maka dia pula mati dalam keadaan begitu. Jadi ini kita kata orang musyrik ni adalah orang yang syirik ni makna apa? Dia menyekutukan Allah Ta'ala. Dia sekutukan Allah Ta'ala ni macam mana? Allah dia kata dia sembah juga, tapi pada masa yang sama dia buat perkara-perkara yang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi ini kita kata contoh orang musyrik, orang yang buat syirik adalah orang-orang yang dia sembah Allah, pada masa yang sama dia sembah berhala. Ada ke? Itulah orang-orang musyrik, kafir musyrikin zaman Nabi SAW. Dia orang musyrik ni, orang kafir Quraisy, kafir musyrikin. Dia kata, Allah sebut dalam Quran, apa kata mereka? Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Dia kata, tidak kami sembah berhala-berhala ni illa, melainkan liqarribuna, bagi mendekatkan kami ila Allah, kepada Allah, zulfan, sebagai perantaraan. Jadi mereka kata Kaabah tu Baitullah.
Mereka pun taruh nama anak Abdullah, Abdul Rahman. Maknanya mereka tak menafikan adanya Allah, tapi pada masa yang sama mereka menyembah berhala. Tujuan dia nak mendekatkan diri mereka kepada Allah sebagai perantaraan. Ini contoh yang kita kata apa yang mereka buat sehingga mereka ni sebenarnya orang musyrikin. Sebenarnya orang-orang Yahudi dan Nasrani pun buat syirik kepada Allah Subhanahu Taala. Ada yang kata Tuhan ni ada anak. Dah lah kita kata mengaku ikut Taurah dan Injil kan. Yang ikut Taurah dia kata Uzair tu anak Tuhan. Ada pula mengatakan Tuhan tu dengan ada anak. Begitu juga orang-orang Nasara ataupun orang Kristian, mereka katakan Nabi Isa tu anak tu Tuhan. Jadi ini pun sebenarnya perbuatan syirik, itu menyamakan Allah Ta'ala dengan makhluk. Sedangkan laisa kamitslihi syai'un, tiadalah Allah Ta'ala tu menyamai dengan sesuatu apa pun. Jadi dia menyamakan Allah Ta'ala ni dengan kita kata makhluk. Tuhan tu dia kata ada anak. Mana mungkin ya? Jadi Allah kata lam yalid wa lam yulad, tiadalah Allah tu beranak dan tidak beranakkan. Mana qul huwallahu ahad, katakan Allah itu ahad, satu. Allahus samad, Allah ni tumpuan segala makhluk. Minta kepada Allah Ta'ala, bergantung kepada Allah Ta'ala, memerlukan Allah Ta'ala. Lam yalid, tiadalah dia beranak. Walam yulad, tiadalah dia beranakkan. Jadi janganlah orang ni menyamakan. Kemudian Allah kata walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tiadalah ia ada bagi Allah itu, bagi Allah Ta'ala tu tandingan, gandengan sesuatu apa pun. Tak ada yang menyamai Allah Ta'ala. Ayat lain Allah kata laisa kamitslihi syai'un, tiadalah seumpama Allah Ta'ala ni oleh segala sesuatu. Tapi bila manusia mula mengada-ngadakan Tuhan ada anak, lepas tu ada yang kata Tuhan ni tak cukup bijak. Pasal apa? Pasal dia buat peraturan-peraturan yang dia kata ini lebih baik daripada peraturan Tuhan. Halal jadi haram, haram jadi halal. Maka ini juga adalah dipanggil amaran yang membawa kepada syirik. Jadi siapa yang buat tu? Orang Yahudi dan Nasrani. Kemudian ada orang-orang yang mengikut jejak langkah mereka. Yang ini disebut dalam surah apa? Dalam surah At-Taubah. Dalam surah At-Taubah Allah ceritakan bagaimana ada orang mempertuhankan manusia. Ayat 30. 30 ke 31? Saya tengok. Jadi bila orang mempertuhankan manusia, maka ini adalah perbuatan apa? Syirik. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam. Baik, kita tengok ayat tu, rujukan dia. Nanti boleh tengok terjemahan dia. Ayat yang 31, surah At-Taubah. Jadi bukan apa? Buat syirik kepada Allah Ta'ala ni. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illahu subhanahu amma yusyrikun. Tengok ni orang buat syirik kepada Allah. Cuba terjemahan dia. Ayat 31. Mereka menjadikan pendeta-pendeta dan ahli-ahli agama mereka sebagai pendidik-pendidik selain dari Allah. Dan juga mereka mempertuhankan Al-Masih Ibn Maryam, padahal mereka tidak diperintahkan melainkan untuk menyembah Tuhan yang Maha Esa. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, Maha Suci Allah dari apa yang mereka sekutukan. Itu yang mereka buat syirik kepada Allah. Dalam sini terjemahan Melayu Indonesia, mereka menjadikan orang-orang alimnya dan rahib-rahibnya sebagai Tuhan selain Allah.
Tu dia. Dia jadikan apa? Orang alim, ulama. Dia jadikan rahib. Ni orang agama dia, pendeta-pendeta dan juga rahib-rahib sebagai Tuhan selain Allah. Ini syirik lah ni. Dan juga mereka mempertuhankan Al-Masih putera Maryam. Padahal mereka hanya disuruh menyembah Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Dia. Maha suci Allah dari apa yang mereka persekutukan. Jadi mereka buat amalan-amalan yang sebenarnya mempertuhankan kepada para pendeta ataupun ulama dan juga kepada para rahib, orang agama. Jadi ada catatan di sini, ya, catatan dalam kitab tafsir ni. Maksudnya mereka mematuhi ajaran-ajaran orang-orang alim dan rahib-rahib mereka dengan membabi buta. Ni bahasa kasar ni. Ikut aja. Biarpun orang-orang alim dan rahib-rahib itu menyuruh berbuat maksiat atau mengharamkan yang halal. Mengharamkan yang halal, menghalalkan yang haram, orang ramai ikut aja. Itu yang Nabi kata, fadzalikum ibadatuhum iyyahum. Yang demikian itulah dia kata ibadah, pengabdian diri mereka kepada golongan ni. Jadi umat Muhammad di akhir zaman ada juga ikut perangai Yahudi Nasrani ni. Apabila Allah mengharamkan sesuatu, dia kata boleh halal. Allah halalkan sesuatu, dia kata tak boleh. Ni tak sesuai. Ini sebenarnya yang direka-reka oleh manusia ni lebih baik, lebih sesuai dengan peraturan Tuhan. Na'udzubillah. Ini adalah amalan-amalan yang membawa kepada kesyirikan. Atau kita kata syirik moden. Apatah lagi kalau yang mengaku Islam, mereka buat amalan macam tu. Allah kata ini adalah perbuatan yang membawa kepada syirik. Na'udzubillah. Jadi itulah, bila kita baca balik dalam surah Al-Mulk tadi, dalam surah Al-Mulk tadi mengingatkan kita, apa dia? Orang-orang tu dicampakkan ke dalam neraka. Jadi neraka akan menjerit, neraka akan berbunyi, dan neraka tu menggelegak. Dan keadaan neraka itu takadu tamayyazu minal ghaiz. Ia hampir-hampirlah neraka itu dia terpecah. Dia terbelah minal ghaiz, daripada kemarahannya. Marah amat sangat. Marah amat sangat kepada apa? Kepada ahli neraka yang dicampakkan ke dalamnya. Jadi yang kita baca dalam surah Al-Bayyinah tadi, innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina fi nari jahannam. Orang-orang tu berada dalam neraka Jahannam, ya. Kemudian dalam keadaan kekal. Khalidina fiha abada. Khalidina fiha. Jadi Allah kata innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Orang-orang yang kekal di dalamnya. Jadi kita tak mahu, ya, jadi golongan orang yang berada dalam neraka, apatah lagi kekal di dalamnya. Dan orang boleh buat syirik kepada Allah Ta'ala dalam pelbagai bentuk. Tadi kita dah rujuk beberapa ayat yang terkait. Yang bahayanya adalah di akhir zaman apabila manusia buat peraturan lawan peraturan Allah. Mereka tolak tepi peraturan Allah dan mereka mendahulukan peraturan bikinan manusia dengan lawan peraturan Allah. Allah perintah supaya dilaksanakan, dia kata tak boleh. Dia halang. Seolah-olah dalam erti kata yang lain, dia mengharamkan yang halal. Apa yang Allah larang, dia kata tak apa, boleh je. Sebab ini zaman moden, ini zaman kita kena sesuaikan dengan peringkat antarabangsa kononnya. Antarabangsa itu adalah dibawa oleh orang kafir di akhir zaman ni. Jadi kita kena hati-hati, jangan sampai, ya, buat perkara-perkara yang begitu, ya.
Apa yang Allah kata haram, kita kata haram. Allah kata halal, tetap halal, dan bukan di sebaliknya, ya. Jadi wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Tiada mereka ni diperintah melainkan mereka menyembah Tuhan yang satu, la ilaha illahu, tiada Tuhan melainkan dia, subhanahu amma yusyrikun, maha suci Allah Ta'ala daripada apa yang mereka buat syirik. Jadi kita jangan buat syirik kepada Allah SWT. Jadi bagi orang yang dia pilih jalan, ini dia panggil pilih jalan, ikut Yahudi, ikut Nasrani, ikut orang musyrik, maka dia akan dicampakkan ke dalam neraka. Jadi setiap kali dicampakkan ke dalam neraka, kullama ulqiya fiha faujun, setiap kali dicampakkan ke dalamnya sekelumpulan orang, sekelompok ahli neraka, sa'alahum khazanatuha, telah menyoal, telah bertanyalah kepada mereka ni oleh penjaga neraka. Penjaga neraka tanya, alam ya'tikum nadhir, apakah tiada ia datang, ia sampai kepada kamu ni oleh nadhirun, orang yang memberi ingat, orang yang memberi warning, orang yang memberi ancaman perihal neraka ni. Jadi ahli neraka, penjaga neraka tanya, tak ada orang bagi tahu ke pasal neraka yang dahsyat, yang menyala-nyala ni? Jadi apa jawapan dia nanti kita akan dapati dalam ayat-ayat berikutnya. Jadi ahli neraka, mereka sebenarnya dah diberi ingat, ya. Tu malaikat tanya, tak ada orang bagi ingat ke perihal neraka ni? Sebab kita yang hidup di akhir zaman ni, Al-Quran yang terpelihara tu sampai kepada kita. Al-Quran inilah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran inilah yang dibaca, yang diamalkan oleh Rasul dan para sahabat. Maka kita pun hendak supaya ambil Al-Quran ini sebagaimana Rasul dan para sahabat yang berpegang kepada ajaran Al-Quran. Jangan kita menyimpang daripada kitab Allah ni. Ya, dalam satu hadis kata Nabi SAW, man tarakahu min jabbarin qasamahullah. Orang yang tinggalkan kitab Allah ni dengan kesombongan, keangkuhan, qasamahullah, Allah akan binasakan dia. Jadi Nabi juga pesan, wa man ibtaghal huda fi ghairihi adallahullah. Orang yang cari petunjuk, hendakkan kebenaran fi ghairihi, lain daripada kitab Allah ni. Dia nak kebenaran tapi kitab Allah dia tinggalkan, maka orang tu adallahullah, Allah Ta'ala akan sesatkan dia. Jadi kita telah sampai kepada kita Al-Quran, hudal linnas, petunjuk bagi manusia, hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang bertakwa. Maka mana mungkin kita tinggalkan Al-Quran apabila kita hendakkan petunjuk dan hidayah Allah SWT. Bahkan setiap kali kita membaca suratul Fatihah, kita minta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami ya Allah jalan yang lurus tu. Ihdi, tunjukkan oleh Engkau na akan kami. Minta petunjuk, maka Allah dah kata Quran hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang bertakwa. Maka mana mungkin kita tinggalkan Al-Quran ni? Mana mungkin kita abaikan Quran? Jangan kita lalai daripada Al-Quran. Maknanya baca dan kita usaha untuk memahaminya dan kita berusaha untuk beramal dengan panduan Al-Quran. Apa yang disuruh kita laksanakan, apa yang dilarang kita tinggalkan. Jadi itulah prinsip asas, ya, apa yang ada dalam Al-Quran ini. Begitu juga bila Al-Quran, iaitu Allah Ta'ala yang bagi tahu, iaitu wama atakumur rasul fakhuduhu, apa yang Rasul datangkan kepada kamu, ambillah oleh kamu akannya. Wama nahakum anhu fantahu, apa yang Rasul tegah kamu daripadanya, tinggalkan. Maknanya kita tidak boleh berpisah daripada as-sunnah, berpisah daripada hadis. Di akhir zaman pelik juga, akan ada orang yang kata ikut Quran saja, tak nak ikut hadis. Sebenarnya orang macam tu tak ikut Quran, ya, kerana dalam Al-Quran menceritakan supaya ikut Rasul. Ayat lain Allah kata,
Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan olehmu wahai Muhammad kepada mereka, in kuntum tuhibbunallah, jika kamu kasih kepada Allah, fattabi'uni, ikutlah oleh kamu akan daku. Itu ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, Allah kasih kepada kamu. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah ampunkan bagi kamu dosa-dosa kamu. Jadi maknanya kita tidak boleh terpisah daripada as-sunnah. Kitabullah was sunnah. Itulah yang Nabi pesan ya dalam hadis lain. Taraktu fikum amrain, ya, kata Nabi SAW, aku tinggalkan kamu dua perkara. Ma in tamassaktum bihima, apa saja kamu berpegang yang keduanya ini, lan tadillu abada, takkan kamu sesat selama-lamanya. Kitabullah was sunnati, kitab Allah dan sunnahku. Maka terang jelas Quran dengan as-sunnah tak boleh terpisah ya. Kalau orang yang kata ikut Quran saja, tak mau terima hadis, sebenarnya dia tak ikut Quran itu sendiri ya. Bahkan kata Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, telah adalah ia bagi kamu pada Rasulullah SAW itu uswatun hasanah, contoh teladan ikutan yang baik. Maka kena tengok bagaimana perbuatan Nabi SAW, bagaimana suruhan Nabi SAW, dan juga bagaimana diam Nabi SAW dalam satu perkara, ada petunjuk ya. Apatah lagi apa yang Nabi tegah dan cegah daripada kita beramal atau mengamalkannya. Maka tidak boleh kita abaikan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi pada malam ini sampai sini sajalah ya perkongsian kita. InsyaAllah kita akan sambung ayat-ayat yang seterusnya. Moga-moga dengan penelitian kita kepada surah Al-Mulk ini, kita dianjurkan supaya baca setiap malam ya, baca setiap hari. Moga-moga surah Al-Mulk ni juga akan menjadi yang memelihara kita daripada azab kubur di hari kemudian nanti ya. Kerana ada hadis khas khusus, makna orang yang baca surah Al-Mulk malam-malam, setiap malam, setiap hari, maka surah Al-Mulk akan membela dia, akan menjaga dia, akan menghindarkan dia daripada seksa dalam kubur. Moga Allah Ta'ala kurniakan kita fadilat-fadilat yang Rasul telah bagi tahu mengenai kelebihan surah ini, insya-Allah. Kita akhirin dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wal mujahidin fi Palestin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wal mujahidin fi kulli makanin wa fi kulli zaman. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu